don't like animals? No, I don't like animals. I just watch animals. Don't go near them. It bite? No. All the best, bite, Jalal. All the best. They don't bite. They can sometimes give you a little scratch. What? Dhamma, you're welcome to come in. It's okay. I invite you. It's okay. I we got Uma. Our own. As you put in my soul. Yeah. Doram, you're my friend. Come join me. Come, let us do it together. Kawan selepas ni. Dia makan. Tok. Dia makan daun, ya? Hai, peminat projek bapa-bapa. I love koala. Takut lebih. Tadi dia kata tak suka. Tadi takut. Tadi takut lah. Tak suka binatang. I suka binatang. Lakon je lebih. Aduh. Oh, ganda. Thank you to Darren. He explains to me and I got all the money. Ini semua puyo. Hello. Eh, sebiji lah jalan kau. Jatuh, eh. Kena lah. Kena. Abang jatuh macam pengen ni. Oh, kenapa jauh sangat muka? Eh, kena dalam lagi. Abang kena keluar lagi. Abang jauh tadi. Tak, ambil yang keluar. Tak boleh masuk dah, habis dah. Pulang lah, Kat. Pulang kejat, Jat. Jat, kena Jat. Keluarkan Jat. Keluarkan lagi. Keluarkan Jat. Sebiji. Kena lah. Macam dia beradik, ya? Kau ajar, saya ajak beradik pula lagi, ya? So that's why we just keep our fingers on. Sedap? Kenyang tak? Dah kenyang belum? Dah kenyang belum? Nak lagi? Dia cakap orang putih lah. Oh, iyalah. Cakap Melayu lah. Belajar ajar cakap Melayu. Speaking, man. Are you okay with it? You still want more? Oh. You got very strong teeth, ya? What's your name again? Jad Ali. Hey, come on, Jad. Fudge. I go. I lack the confidence. Okay. Who would like to be? No, it's only him. Only him. Okay, sure. Right. Yep. Alamak, drama lagi. Drama lagi. Ini tak payah drama lah. Ini lubang kecil je pun. Iya. Cabar. Oh, handsome man. Dia rentap benda ni kuat tu. Oh, tapi tok sedapnya dapat tengok depan-depan ni. Ya Allah. Kasar burung tu. Dia macam orang yang pegang lah. Sama. Takut kan? Taklah. No, Darren. Darren, yeah. Dia gitu je tu. Dia balik. Yeah. I love snake. Tangan keringin tu. Well done. Baca ayat sikit. Balarat. Wildlife Park. Wah, tu kangaroo. Ini kita pergi. Dia pilih binatang. Pilih binatang. Tak jalan. Dapat ular kan? Masa dia suka ular, dia dapat ular. Satu pengalaman tu yang aku sangat kagum dengan satu binatang. Okey, binatang apa tu? Harimau Sumatera. Gorgeous. Depan-depan tengok macam ni kan. Misai dia, mata dia sangat cantik. Ya. Kau ingat tak yang Tok Jalal tu? Dia dapat pegang kola tu. Oh, saya memang nak pegang tapi tak ada peluang Tok Jalal yang dapat. Sebab kola ni antara binatang yang paling ikonik dekat Australia. Sebenarnya pada kangaroo kan. Lambang dia kan. Ya, lambang dia, betul? Sebab kat dalam ni banyak haiwan-haiwan yang ikonik dekat Australia. Tapi apa pun, kalau nak bayar sendiri dapat ke? Tak. Ada ke walaupun ada duit sebab nak pergi ada ke masa? Betul. Yeah. Kalau kita... Terima kasih, Astro. Betul. Terima kasih, Australia. Betul. Korang ni masuk surga. Ya, betul.